sayangilah diri kita tubuh badan anugerah Tuhan sayangilah hidup kita jangan dipersia-siakan kerana ia masa depan kita demi menjaga kesihatan Demi memberi kekuatan demi menjaga kehidupan kita dengan baik di TV KPM Hai murid-murid. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid di rumah? Anda sedang menonton Didik TV KPM. Nama saya NISA, Nisa. Hari ini kita nak belajar bahasa Melayu. Wah, pasti seronok. Jadi, sekiranya murid-murid ingin mengetahui siapakah guru yang akan bersama-sama dengan kita, jom kita lihat. baiklah murid-murid di rumah untuk slot tahap 2 kali ini kita ingin mempersilakan cikgu Muhammad Zukanain Abdul Rahman dari SK Tun Sai Ahmad Shahbudin Melaka. Apa khabar cikgu Zukanain? Khabar Terima kasih baik. kerana bersama-sama dengan kami di Didik TV buat pengetahuan penonton, hari ini kita juga dibantu oleh juru bahasa iaitu cikgu Saiful Amri Sailan dari SM Pendidikan Vokasional Vocational Syah Alam Selangor. Baiklah kembali kepada cikgu Zukanain. Cikgu Zukanain sihat alhamdulillah? Alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah nasihat. Baiklah, saya tak sabar untuk tahu apakah perkara yang akan sama-sama kita belajar dengan murid-murid di rumah, cikgu. Okey, baik. Terima kasih, Nisa. Okay, selamat datang kepada semua murid-murid di rumah. Baik, pada hari ini murid-murid kita akan belajar uh, subjek Bahasa Melayu yang sangat menarik mm -hmm. yang mampu memberi kefahaman kepada anak-anak uh, di rumah semua. Baik, pada hari ini kita akan belajar yang mana standard kenangan kita adalah membaca mekanis, Baik. manakala mm -hmm. standard pembelajaran kita pada hari ini Nisa adalah membaca ayat tunggal berdasarkan gambar. Uh, jadi hari ini Nisa hmm. kita akan belajar bagaimana nak membaca ayat tunggal berdasarkan gambar. Baiklah. Di hadapan kita, di hadapan Nisa ada beberapa gambar yang akan kita gunakan untuk aktiviti kita hari ini. Betul tak cikgu? Betul Nisa. Wah, pastinya kita tak sabar-sabar jadi jom kita nak teruskan kelas kita. Silakan cikgu. Okey, baik Nisa. Ayuh kita ke depan, Nisa. Boleh Nisa. Eh boleh Nisa, boleh cikgu. Ha yeah. <laughs> baik. Okey, Nisa cuba hmm. tengok gambar yang hmm. ...yang ada di hadapan ini. Rasa-rasa Nisa, ini gambar apa ni Nisa? Hmm, berdasarkan apa yang Nisa lihatkan murid-murid, Nisa rasa ini ha, gambar organ di dalam badan cikgu. Oh, ya, hmm. bagus betul Nisa. Ini adalah gambar organ yang ada di hmm. dalam badan. Baik. Cikgu nak tanya Nisa satu Boleh. soalan. Nisa pernah tengok tak gambar-gambar ni di uh, masa masa Nisa sekolah ke atau di mana-mana hmm. Nisa ada tengok tak? Hmm seingat so, nisa kan cikgu nisa pernah lihat gambar-gambar organ di dalam buku teks sains di makmal sekolah ha itu antara tempat yang nisa nampak gambar-gambar seperti ini cikgu okey bagus nisa jadi nisa ada pengalamanlah ya. nisa pernah tengok gambar Jom kita tengok satu-satu ha, nisa boleh cikgu baik uh, di sebelah cikgu ni nisa uh -huh. nisa tengok ini gambar apa nisa itu gambar rasa-rasa nisa hmm paru-paru. Okey bagus Betul. Nisa. Ini gambar paru-paru. Rasa-rasa hmm. Nisa ada tak paru-paru. Ada. Ada di dalam ha. kan dalam badan kita. Betul. Okey, yang kedua. Hmm. Ini gambar apa Nisa? Ini gambar yang bunyinya dup-dup duk-duk gambar jantung. Yeah, jantung, jantung ini Nisa. Kalau Nisa nak tahu mm -hmm. setiap manusia, setiap orang yang hidup di muka bumi ini Baik. mesti wajib ada jantung, jantung yang Allah telah ciptakan mm -hmm. untuk setiap manusia yang hidup yeah. di muka bumi ini. Baik baguslah Nisa. Okey, yang ketiga. Yang cikgu ketiga. rasa Nisa oh. mas, mesti tak tahu ni gambar Alamak. apa. Cuba teka Nisa. Hmm. Nisa agak keliru lah kawan-kawan. Hmm apa agaknya? Macam hati hati ke perut ya? Okey, cikgu saya tahu jawapannya. Hati. Ya. Betul? Nampak macam perut, Betul. nampak macam hati. Sebenarnya Nisa, gambar yang ada di situ adalah gambar hati, hati. manusia. Wah. Ada tak manusia yang tak ada hati? Saya ada cikgu, hati dan perasaan. Oh ada, Alhamdulillah. Okey baik Nisa, nampaknya Nisa dah tahu gambar satu, gambar ya. dua, gambar tiga. Cikgu yakin, mesti Nisa tak boleh pastikan apa gambar hmm. keempat ni. Cikgu nak bagi Nisa teka dengan tepat. Boleh atau tidak? Boleh cuba Nisa. Apa yang gambar keempat itu? Baik cikgu, saya cuba. Gambar yang keempat ni ha, ini adalah organ yang kita gunakan untuk berfikir. Otak cikgu? Otak. Adakah Nisa yakin itu otak? Bukankah itu macam kapas ke apa ke? Hmm, bukan. Saya yakin cikgu. Otak jawapannya. Ya, jawapan dia adalah otak. Otak juga Nisa hmm. untuk pengetahuan Nisa, otak adalah Uh, salah satu organ dalaman hmm. yang ada dalam tubuh badan manusia. manusia. Dan yang terakhir. Ya. Oh nampak macam susah gambar ha. ni. Cikgu pun mm, rasa Nisa, cikgu yakin yang terakhir Nisa tak dapat teka dengan tepatlah saya ataupun cuba. kalau Nisa bijak mesti Nisa dapat jawab dengan betul. Okey, hmm. apakah gambar yang keempat Nisa? Baiklah, saya rasa kan gambar yang keempat ini hmm sedikit menyerupai bentuk buah pinggang. Okey. Tapi bukan. Bukan buah pinggang. Yang ini perut. Ya, betul, Cikgu? betul. Cikgu? cak Cikgu ucapkan tahniah pada Nisa itu adalah gambar perut. Sebelum itu Nisa, perut ini juga penting dalam hmm. organ badan kita Baik. yang mana dia adalah bertujuan hmm. untuk menyimpan makanan, hmm. untuk memproses makanan di yeah. dalam Tubuh badan, badan kita. kita. Baiklah. Jadi, Nisa sudah ya. tahu kelima-lima lima gambar ini. Baik, cikgu. Terima kasih, cikgu. Kerana cikgu pun ada bantu Nisa juga untuk menjawab sebelum kita pergi dengan lebih lanjut tentang sesi pembelajaran kita. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Terima kasih kerana masih menonton Didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan kita ada Cikgu Zul bersama-sama dengan kita hari ini. Jom kita nak teruskan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Kita bertemu lagi. Okey, pada hari ini, Nisa, kita akan belajar satu cara membaca dengan betul Baik. berdasar kan gambar. Jadi hari ini Mira nak tak membaca bersama cikgu? Ah boleh cikgu, saya suka nak membaca. Okey baik dan anak-anak di rumah juga sudah bersedia bersama-sama cikgu untuk membaca dengan betul. Bila kita sebut tentang membaca ini anak-anak, kita perlu membaca dengan intonasi yang betul. Baik. Kita perlu membaca dengan perkataan yang betul dan kita perlu membaca dengan ayat yang betul dan sesuai. Ayuh kita mulakan dengan aktiviti membaca. Baik, baik Mira, yang pertama Mira. Cik Mira, yeah. uh, Nisa minta maaf. Ah, uh, tak apa. Tersilap pula, teringat Mira, Mira pula. Mira itu kembar saya, cikgu. Uh, ah, kembar Nisa. Okay. Baik, Nisa. Kita mulakan dengan ayat pertama. Mm -hmm. Cikgu baca dahulu. Baik. Kemudian baru Nisa ikut. Boleh tak? Ah, boleh. Okey, bagus Nisa. Okay, Nisa dah tahu kan tadi ini gambar apa? Gambar hati. Gambar hati, ya betul. Okey, ikut cikgu anak-anak di rumah juga. Boleh sama-sama dengan cikgu untuk membaca pada hari ini. Baik, ayat yang pertama ialah... Hati ialah organ paling besar dalam abdomen. Boleh tak Nisa cuba baca? Boleh. Hati ialah organ paling besar dalam abdomen. Bagus, Nisa. Ya. Nampaknya Nisa telah membaca dengan betul dan intonasi yang betul dan tepat dan penggunaan ayat yang betul. Oleh itu, cikgu nak bagi Nisa lima markah. Lima markah. Bagus, Terima Nisa. Terima kasih. Okey, baik. Kita kena pastikan bahawa intonasi kita baca dengan betul ya anak-anak di rumah. Jadi anak-anak juga boleh cuba untuk membaca dengan intonasi dengan ayat dan perkataan yang betul. Baik. Baik, kita teruskan yang kedua Nisa. Baik, Cikgu. Wah, ni gambar apa ni Nisa? Ah, ha, ini gambar paru-paru. Gambar paru-paru betul. Kita tengok ayat yang kedua yang kita gunakan. Baik. Paru-paru berfungsi sebagai organ pernafasan di dalam tubuh manusia. Okey baik tadi uh, kakak nisa kita dah baca sekarang cikgu nak anak-anak di rumah bersama-sama cikgu membaca. Okey cikgu ulang sekali lagi paru-paru berfungsi sebagai organ pernafasan di dalam tubuh manusia. manusia. Okey baik anak-anak di rumah cuba baca. Boleh Nisa cuba juga cikgu. Okey silakan Nisa. Okey. Paru-paru berfungsi sebagai organ pernafasan di dalam tubuh manusia. Okey bagus Nisa, tepat Terima dan kasi. intonasi yang betul. Nampaknya ayat yang kedua Nisa sudah baca dengan betul dan tepatlah. Jadi cikgu nak bagi lagi 5 markah. markah. Maksudnya Nisa sudah mendapat 10 marka. Terima kasih, okay, Kita cikgu. teruskan dengan ayat ketiga, ya, Nisa? Boleh. Okey, yang ketiga ini adalah gambar otak. Mm -hmm. Ini adalah organ dalam badan, dalam badan kita Baik. yang berfungsi untuk sebagai kita berfikir, mm -hmm. memberi idea, memberi pendapat. Baik, macam mana nak membaca dengan menggunakan ayat ini? Okey, cikgu, cikgu ajar dulu. Baik. Otak merupakan organ paling penting dalam badan manusia. Okey, Nisa kita cuba. Boleh murid-murid di rumah boleh baca bersama-sama dengan Nisa ya. Otak merupakan organ paling penting dalam badan manusia. Ya, bagus Nisa. Terima kasih cikgu. Nisa menggunakan intonasi yang sangat baik. Nisa menggunakan ayat yang betul dan Nisa menggunakan perkataan yang betul. Jadi, cikgu nak teruskan lagi boleh. dengan sesi membaca kita berdasarkan gambar tunggal. Baik, anak-anak, kita teruskan dengan gambar yang keempat. Wah, ini hmm. gambar love ke atau gambar kisah cinta hmm. ke apa ni, Nisa? Gambar jantung yang gambar berdegup. Gambar jantung. Ya, maksudnya Nisa masih kenal lagi yeah. gambar jantung dan cikgu harap anak-anak di rumah juga tahu ini adalah gambar jantung yang merupakan hmm. salah satu organ yang ada di dalam tubuh badan kita. Baik, baik, dengar cikgu baca macam mana. Boleh, boleh Nisa? Cikgu. Nisa sudah bersedia? Saya dah sedia. Okey, baik. Jantung boleh berdegup 86,000 kali sehari tanpa henti. Baik. Okey, cikgu nak tengok Nisa cuba baca. Boleh. Nisa dan murid-murid di rumah kita baca bersama-sama. Jantung boleh berdegup 86000 kali sehari tanpa henti. Bagus Nisa, bagus anak-anak murid di rumah. Cikgu dengar anak-anak murid di rumah baca bersama Wah. Nisa tadi dengan ayat jantung ini. Jadi kita tahu bagaimana menggunakan intonasi, bagaimana membaca dengan betul, tanpa henti yang salah, tanpa koma yang salah dan bila kita membaca dengan betul anak-anak sudah pasti kelancaran membaca kita dapat membantu kefahaman kita untuk berfikir dengan lebih baik. Wah, nampaknya Nisa sudah uh, berjaya sehingga ayat yang keempat. Sangat-sangat hebat Nisa. Tahniah cikgu ucapkan kepada Nisa. Terima kasih. Dan kita akan pergi ayat yang terakhir. Cikgu nak tengok, anak-anak uh, di rumah boleh tak bersama-sama sekali membaca ayat yang terakhir dengan betul dan tepat. ...insyaAllah kita tengok ayat yang terakhir. Ha, ini ayat yang terakhir dan gambar ini cikgu ulang sekali lagi. Ya, Nisa, kita ulang ya. sekali lagi. Ini adalah gambar perut. Perut. Ha, sebelum cikgu sebut ayat, cikgu nak tanya Nisa. Ya. Apa kegunaan perut tadi Nisa? Ha, kalau perut ni kegunaan dia untuk menyimpan makanan yang kita makan. Bagus Nisa. Bukan setakat pandai membaca. Nisa dan anak-anak di rumah tahu fungsi-fungsi organ yang ada dalam tubuh badan kita. Terima kasih cikgu. Baik, ayat yang terakhir ini hmm. adalah nisa perut berperanan khusus sebagai tempat menyimpan makanan. Jadi cikgu nak nisa dan anak cuba membaca dengan jelas, Baik. tepat dan ayat dan intonasi yang betul untuk ayat yang terakhir ini. Silakan Baiklah. nisa. Baiklah, murid-murid di rumah, jom kita baca bersama-sama perut berperanan khusus sebagai tempat menyimpan makanan. Ya, bagus. Sebuah bertepukan untuk Nisa Yay. dan anak-anak di rumah. Terima kasih, cikgu. Nampaknya kelima-lima ayat ini mampu hmm. dan boleh dibaca dengan baik oleh Nisa dan anak-anak di rumah dan cikgu yakin anak-anak sudah menguasai cara-cara membaca dengan intonasi dan ayat yang Betul. Baiklah, Encik Guzo. Encik Guzo, boleh tak Nisa nak minta kita ulang kembali daripada awal... ...sebagai latihan pengukuhan murid-murid di rumah juga. Okay. Kita ulang lagi sekali Baik, kita dan kita ulang baca bersama-sama. Okey, ayuh kita membaca bersama-sama. Okey, yang pertama. Kita baca, hati ialah organ paling besar dalam abdomen. Ini ayat yang pertama. Yang kedua, anak-anak dengar ya intonasi cikgu, cara kelancaran cikgu bercakap, anak-anak boleh ikut bersama. Baik. Ayat yang kedua, paru-paru berfungsi sebagai organ pernafasan mm -hmm. di dalam tubuh manusia. Baik. Ini paru-paru anak-anak, paru-paru ini penting untuk kita bernafas pada setiap hari. Mm -hmm. Seterusnya anak-anak, yang ketiga, otak merupakan ...organ paling penting dalam badan manusia. Ini adalah gambar otak, ya Nisa? Ya, Jadi, baik. itulah susun atur atau cara kita untuk membaca dengan lancar. Seterusnya, kita lihat yang keempat. Jantung boleh berdegup 86,000 kali sehari tanpa henti. Jadi, anak-anak baca dengan intonasi yang betul baca dengan uh, perkataannya betul dengan kelancaran yang betul dengan menggunakan artikulasi yang betul cikgu ulang sekali lagi jantung boleh berdegup 86000 kali sehari tanpa henti. henti faham tak Nisa? faham, faham. Boleh. alhamdulillah dan ayat yang terakhir ayat je macam mana kita nak membaca dengan betul bagaimana kita nak membaca dengan intonasi yang betul mm -hmm. iaitu Murut, apple eh, road ah cikgu dah tersilap uh -huh. perut berperanan khusus sebagai tempat, tempat menyimpan, menyimpan makanan jadi anak-anak dah boleh baca dengan baik Nisab pun boleh baca dengan baik Baiklah, jadi murid-murid di rumah untuk kelancaran membaca murid-murid boleh lakukan latihan pengukuhan dan ulangan untuk memastikan semua yang kita pelajari dapat dilaksanakan kembali dengan baik. Baiklah murid-murid di rumah, kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana, Nisa nak jumpa murid-murid semua selepas ini di Didik TV KTM. Terima kasih murid-murid kerana masih menonton Didik TV KPM. Masih bersama saya Nisa K dan juga Cikgu Zulkanain dari Sekolah Kebangsaan Tun Said Ahmad Syahbuddin Melaka dan kami dibantu oleh Cikgu Saifu Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam. Jom murid-murid, kita nak teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan Cikgu. Baik, terima kasih Nisa. Baik anak-anak semua. Sebentar tadi, kita sudah belajar cara membaca dengan betul, intonasi yang betul dan perkataan yang betul. Baik, hari ini boleh menyebabkan objektif kita, kita nak belajar, belajar membaca ayat tunggal Baik. berdasarkan gambar. Cikgu ingin terangkan sedikit, Nisa. Baik. Apakah yang dikatakan dengan ayat tunggal? Tadi kita dah membaca ayat tunggal, hari ini kita faham sedikit dalam yang mana kita nak kenal pasti, kita nak kena faham Apakah yang dikatakan ayat tunggal? Baik, Cikgu. baik Nisa, sudah bersedia Nisa? Bersedia. Okey, baik anak-anak di rumah, kita lihat di sini apakah yang dikatakan atau dimaksudkan dengan ayat tunggal? Ayat tunggal ialah ayat selapis yang mengandungi satu subjek, satu predikat. Cikgu ulang semula, ayat tunggal ialah ayat selapis yang mengandungi satu subjek dan satu predikat. Jadi Mira Nisa anak-anak di rumah mesti ramai yang tertanya-tanya. Hmm. Apa itu subjek cikgu? Ya. Apa itu predikat? Predikat. Ha. predikat. Jadi Nisa nak tanya tak cikgu, nak tahu tak apa subjek atau predikat ha, itu. Cikgu, saya nak tahu apa itu subjek, apa itu predikat dan bagaimana kita nak membezakan kedua-duanya. Okey, baik. Dalam ayat tunggal memang ada satu subjek hmm. dan memang ada satu predikat. Jadi semua murid-murid dan semua anak-anak di rumah kena tahu bila disebut tentang ayat tunggal dalam fikiran kita, dalam kepala kita, kita kena tahu mesti ada satu subjek dan mesti ada satu predikat. Okey, baik. Kita tengok ni sahaja. Soalan ini contoh yang ada baik. ayat yang pertama gadis itu ...anak saya. Mm -hmm. Baik, Bila sebut tentang subjek, gadis. Gadis itu diberdiri sebagai subjek. Mm -hmm. Gadis apa? Gadis itu anak saya. Anak saya siapa? Gadis mm. itu. Gadis itu ha, eh, itu yang dikatakan subjek mm -hmm. dan predikat adalah... ...ayat selepas daripada subjek, mm -hmm. anak saya. Sama yang kedua juga, Nisa. Kita tengok. Pelancong itu dari Jepun. Siapa dari Jepun? Pelancong itu. itu. Jadi pelancong itu adalah sub subjek dan dari Jepun itu adalah predikat. predikat. Okey, ketiga. Emak memasak nasi. Siapa yang memasak nasi, Nisa? Emak. Emak. Jadi emak itu adalah sub subjek dan memasak nasi itu adalah predikat. predikat. Jadi anak-anak begitu. Kita tengok soalan keempat anak-anak. Ahli gusti itu gemuk ah, ahli gusti itu gemuk maksudnya subjek ahli gusti itu Baik. dan predikat adalah gemuk dan seterusnya yang kelima orang gila itu ketawa sendirian siapa Baik. ketawa sendirian orang, orang gila, gila itu, itu. okey seterusnya lukisannya sangat cantik apa yang sangat cantik lukisannya lukisannya itu di di di, di dikelaskan sebagai subjek subjek dan uh, sangat cantik sebagai predikat predikat mudah tak nisa mudah cikgu um, saya rasa murid-murid di rumah pun dapat ikuti pembelajaran kita setakat ini baik murid murid ya masih okay. lagi uh, mengikuti dengan baik okey baik nisa nampaknya nisa dan anak-anak murid di rumah sudah faham sudah tahu dan apa yang dikatakan dengan ayat tunggal apa yang dikatakan dengan subjek, apa yang dikatakan dengan predikat. Baik. Okay, jadi Nisa, Nisa sudah bersedia ke kalau cikgu nak memberi sedikit uh, ujian atau uh, memberi uh, pengukuhan kepada Nisa dengan aktiviti tersebut? Boleh cikgu. Nisa rasa Nisa boleh lakukan. Jadi murid-murid di rumah, lakukan bersama-sama dengan Nisa. Boleh? Ya, yeah, oh. semua boleh nampaknya. Okey baik Nisa, boleh tak izinkan ha, cikgu? Ah Boleh cikgu. cikgu, silakan cikgu. Terima kasih. Okey baik Nisa. Sekarang ini hmm. kita ada sebanyak lima ayat lima dan lima ayat, ayat hmm. tadi ini kita sudah belajar Nisa. Baik. Kita sudah belajar. Jadi hari ini cikgu nak Nisa dan anak-anak murid di rumah cuba satu persatu hmm. bagaimanakah untuk kita buat pengukuhan untuk memahami apa itu ayat tunggal? Okey dah tahu dah ini semua ayat tunggal. Baik. Kita nak nilai, nak cuba, nak nak ukur. Tahu tak yang mana predikat, yang mana subjek? Yang mana subjek, yang, yang mana, mana predikat? predikat. Oh, Jadi Nisa okay. dan anak-anak semua sudah bersedia? Saya dah sedia. Okay, Jadi bagus. jom murid-murid kita nak lakukan bersama-sama. Okey Nisa baik. Untuk maka warna merah ini uh -huh. adalah untuk ditandakan Subjek, Subjek. manakala warna biru ini Baik. ditandakan untuk predikat. Okey, okay. cikgu cuba dulu. Boleh. Cikgu ajar dulu untuk ayat pertama. Boleh cikgu, okay. silakan cikgu. Ayat yang pertama ialah hati ialah organ paling besar dalam abdomen. abdomen. Okey, mm -hmm. jadi merah ini cikgu tanda. Ini adalah... Subjek. Subjek, mm -hmm. manakala yang ini adalah predikat. Predikat. Organ paling besar dalam, dalam abdomen. abdomen. Apa yang organ hmm. paling besar dalam abdomen? Hati. Hati. Okey, sekarang ni tiba masa Nisa untuk mencuba soalan yang kedua. Kita bagi. Ha, Nisa boleh. cuba buat untuk yang Atau mana? Atau apa cikgu letak dahulu oh, saya, letak saya akan dulu. baca okay. dahulu. Jom. Okay. Kita baca ayat ayat kedua, paru-paru berfungsi sebagai organ pernafasan di dalam tubuh manusia. Kini okay, saya akan ambil pen warna merah untuk menentukan subjek. Jadi subjeknya hmm murid-murid di rumah. Adakah betul? Subjeknya paru-paru. Baik. Dan untuk pen biru, pen biru predikatnya adalah hmm. Ah, saya rasa organ pernafasan di dalam tubuh manusia. Ya. Betul, Cikgu? Betul. Okay. Saya akan cuba pekatkan sedikit supaya murid-murid di rumah pun lebih nampak. Okey. Okay. Ha. Baik, bagus. Soalan kedua, Nisa dan anak-anak murid di rumah dapat jawab dengan betul. Mana yeah. subjek, mana predikat. Jadi Baik. Nisa, kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. ketiga. Adakah Boleh. Nisa masih berani untuk menjawab? Boleh. Boleh ha, jadi, jom murid-murid di rumah. Ayat ketiga, otak merupakan organ paling penting di dalam badan manusia. Jadi, subjeknya otak. Nisa pilih otak. Saya yakin murid-murid di rumah pun jawapannya sama dengan Nisa. Otak. Kita tandakan dengan pen berwarna merah. Baik. Dan seterusnya predikatnya ialah, hmm, Okey, organ, organ paling penting di dalam badan manusia. Bagus, nampaknya. Betul cikgu. Nisa dan anak-anak murid di rumah semakin faham, semakin jelas. Bukan hmm. setakat pandai membaca, tetapi Nisa dan anak-anak murid di rumah sudah tahu untuk klasifikasikan yang mana subjek, subjek yang, yang mana predikat di dalam ayat tunggal. Baik. Nampaknya cikgu nak cabar lagi Nisa dan anak-anak murid. Saya so, cikgu yakin mungkin Nisa tak boleh kot nak jawab soalan yang keempat ni. Ayuh cuba yang keempat Nisa. Jom murid-murid kita cuba untuk ayat yang seterusnya, ayat yang berbunyi jantung boleh berdegup 86000 kali sehari tanpa henti. Jadi, subjeknya hmm, subjeknya di hadapan iaitu jantung. Okey, jantung. Jantung saya akan tandakan dengan pen berwarna merah. Baik. Okey. Predikatnya tadi, uh, subjek ya. Subjek, maaf, ha. subjek. Ha. Uh, Predikatnya berwarna biru. Uh, berdegup 86,000 kali sehari tanpa henti. Kita tandakan. Anda supaya murid-murid di rumah juga nampak dan dapat memeriksa jawapan masing-masing. Wah, Wah hebatnya Nisa dan anak-anak murid betul, di rumah. Cikgu. Ya, dah soalan yang keempat, Nisa dah berjaya jawab dengan betul dan tepat tentang subjek dan predikat dalam ayat tunggal. Cikgu nak beri 10 markah 10 kepada markah. Mira dan anak-anak di rumah ya. kerana berjaya menjawab sehingga soalan keempat. Terima kasih cikgu. Ye, murid-murid di rumah kita dapat 10 markah. Ya, kita ha. belum masih berakhir lagi okay, Nisa. Baik. Kita masih dalam cubaan ujian kita uh -huh. untuk melihat sama ada Nisa dan anak-anak murid di rumah faham atau tidak. Apakah yang dikatakan subjek dan predikat di dalam hmm. ayat tunggal? Jom Nisa, kita Jom. selesaikan yang terakhir. Cikgu yakin Nisa dan anak-anak mampu mencapai kejayaan pada soalan yang terakhir. Silakan Nisa. Boleh saya cuba murid-murid di rumah bantu Nisa. Boleh? Ya, terbaik. Ayat kelima, perut berperanan khusus sebagai tempat menyimpan makanan. Ha, seperti biasa, subjeknya kita akan tanda dengan pen berwarna merah dan ia berada di hadapan ayat. Baik, Okey, saya tandakan perut. Ha, seterusnya, hmm, predikat. Hmm. Oh, ayat ini sedikit mencabar. Ya, ya Cikgu Zul. Ya. Hmm, berperanan khusus sebagai. Tempat. Adakah tempat menyimpan makanan predikat, Cikgu? Nisa cuba. Kalau saya. Nisa salah, cikgu betulkan. Kalau baik, Nisa baik. betul, cikgu beri satu pujian dan markah kepada Nisa. Baik, saya cuba. Saya memilih tempat menyimpan makanan sebagai predikat. Adakah Nisa yakin? Uh, saya yakin. Okay, Nisa, yakin. Saya cuba. Tidak mengapa. Kalau kita melakukan kesalahan, murid-murid sentiasa boleh merujuk kepada guru masing-masing. Okay. Baik, saya sudah selesai. Dengan jawapan saya, bagaimana Encik Jawapan Cik yang Zul? terakhir ini adalah beri tepukan kepada Betul. Nisa dan anak-anak murid Terima di rumah. Kasi. Yang mana Nisa dan anak-anak murid di rumah berjaya menentukan yang mana subjek, yang mana predikat. Oh, Jadi okay. nampaknya Nisa dan anak-anak murid berjaya menjawab kelima lima soalan ini. Tahniah kepada Nisa. Tahniah dan terima kasih Cikgu. Jadi murid-murid di rumah juga boleh lakukan latihan pengukuhan. Gunakan ayat-ayat yang murid-murid mungkin jumpa di dalam buku. Ya. Ha, ataupun yang Cikgu telah berikan sebagai latihan. Baiklah, kita nak beri tidak seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Terima kasih murid-murid di rumah yang masih menonton Didik TV KPM. Kita akan teruskan aktiviti kita hari ini dengan latihan yang seterusnya bersama-sama dengan Cikgu Zulkarnain. Silakan Cikgu. Okey baik Nisa. Terima kasih Nisa dan anak-anak murid yang berada di rumah yang masih setia bersama Cikgu Zul untuk kita belajar bahasa Melayu iaitu tentang ayat tunggal dan kaedah membaca pada hari baik. ini. Baik Nisa, sebentar hmm. tadi kita dah belajar membaca. Ya. Kita dah belajar cara membaca dengan intonasi yang betul. Betul cikgu. Perkataan yang betul, hmm. susun, susun ayat yang betul. Ya. Jadi, untuk pengetahuan Nisa, Baik. dengan membaca secara intonasi, hmm. perkataan yang betul, mampu memberi kelancaran kepada seseorang anak murid itu. Baik. Dan bila kita belajar hmm. dan membaca dengan lancar, mudah untuk kita mendapat kefahaman di dalam pembelajaran kita. Jadi kita dah belajar ayat tunggal pun kita Betul. dah belajar jenis-jenis cara-cara -jenis untuk mengkaji ayat tunggal yang ada subjek dan predikat pun kita sudah belajar. Betul. Sangat-sangat hebat dan bagus Nisa dan anak-anak murid di rumah. Terima kasih. Dan akhir ini kita nak cuba lagi Boleh? satu aktiviti yang menarik Nisa untuk kita mengisi tempat kosong berdasarkan. ...ayat yang sudah kita belajar sebentar tadi. Baiklah, murid-murid di rumah, semua jom. Kita nak lakukan latihan pengukuhan bersama-sama. Okey, Cikgu. Apa aktiviti yang kita ada di hadapan kita ni? Okey, Nisa. Ini adalah masih ayat tunggal. Uh -huh. Masih ada subjek, masih ada predikat. Cuma, Nisa perlu membuat pemilihan jawapan dengan betul ha. dan tepat. Jom, Nisa. Kita cuba soalan yang pertama. Baiklah, Nisa akan bergerak ke papan hitam yang pertama. Ha jadi saya perlu isi tempat kosong untuk ayat pertama ya cikgu. Okey murid-murid, jom kita baca ayat yang pertama. Hati ialah organ paling besar dalam ha dalam dua pilihan jawapan. Baik. Okey, pilihan jawapan yang pertama ialah bernafas, yang kedua adalah abdomen. Ya. Hmm, organ paling besar di dalam Okey, murid-murid di rumah, saya yakin ini adalah jawapan yang murid-murid juga ingin jawab bersama-sama. Baik, saya akan tanggalkan dan isi di tempat kosong. Ya, okay. cuba ha. baca balik. Okey, jom kita baca bersama-sama kembali. Hati ialah organ paling besar dalam abdomen. Ya, ya betul. betul. Beri tepukan. Lima markah lagi untuk Nisa. Terima kasih, Cikgu. Okey, baik. Seterusnya, soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Paru-paru ha. berfungsi untuk Tempat kosong, kosong di dalam tubuh manusia. Mesia. Sudah pastinya ha. jawapan dia. Ialah bernafas. Nafas. Ini adalah pilihan jawapan yang masih ada. Baik, yeah. bernafas. Bagus. Oh, tepukan okay. untuk Nisa. Okay. Nisa dan anak-anak murid di rumah juga membaca dengan intonasi yang betul. Paru-paru mm -hmm. berfungsi untuk bernafas, bernafas di dalam tubuh manusia. Tubuh manusia. Tahniah Nisa. Okey, seterusnya okay. kita pergi ke ayat yang ketiga Nisa. Baik, jom. Ha. Ha, kita ada tiga lagi ayat sini. Jadi jom murid-murid di rumah kita nak lakukan bersama-sama. Boleh? Oh, pasti boleh murid-murid di rumah ayat ketiga. Tempat kosong merupakan organ paling penting dalam badan manusia. Hmm, kita ada tiga pilihan jawapan. Jantung, makanan dan juga otak. Hmm, kita dah belajar ayat ni sebentar tadi, murid-murid. Yeah. Jadi, hmm, apa yang Nisa ingat dan murid-murid di rumah, ingat ha, jawapannya ialah... Sebentar, ya. Nisa akan tamparkan jawapan ini. Baik, Okey, kita tamparkan. Jawapan saya ialah otak merupakan organ paling penting dalam badan manusia. Adakah betul, Cikgu? Nisa yakin itu jawapannya? Ah. Ah, Cikgu saja kelirukan untuk Adama. Nisa yakin. Saya rasa. Betul. Saya rasa saya betul. Oh. Saya yakin dengan jawapan saya, Cikgu. Okey, bagus. Tahniah diucapkan kepada Nisa. Ini menunjukkan bahawa Nisa dan anak-anak murid di rumah. Fokus sepanjang pembelajaran kita daripada awal tadi. Baik. Kalau Nisa ambil jantung pun boleh juga hmm. tadi. Tetapi Nisa dan anak-anak murid di rumah sudah memberi fokus dan belajar sebelum ini. Baik. Maka jawapannya adalah otak. Oh, oh, Tahniah. Lima markah lagi untuk Nisa. Okay, terima, terima kasih. Seterusnya Nisa, ayat seterusnya. yang keempat. Ayat yang keempat. Tempat kosong boleh berdegup 86,000 kali sehari tanpa henti. Hmm, Murid-murid, hmm. dalam banyak-banyak organ di dalam badan, organ mana yang berdegup sebanyak 86,000 kali sehari? Ha, semestinya, saya rasa inilah jawapannya, cikgu. Jawapannya adalah jantung. Ya, beri tepukan untuk Nisa Betul. dan anak-anak murid di rumah. Ye. Ya, jawapannya adalah jantung boleh berdegup 86,000 kali, 86 kali sehari sehari. Tanpa henti sangat baguslah bacaan Nisa dan anak-anak di rumah dan kita cuba ayat yang terakhir. Baik, jom kita cuba ayat terakhir perut berperanan khusus sebagai tempat menyimpan. Ha, hmm. menyimpan apa ya murid-murid? Pastinya menyimpan makanan. makanan. Ha, ini kegemaran Nisa ni. Ha, makanan. Baik. Perut berperanan khusus sebagai tempat menyimpan makanan. makanan. Bagaimana, Alhamdulillah. cikgu? Alhamdulillah. Tahniah Betul. dan syabas diucapkan, Nisa dapat membaca dengan betul dan tepat, dapat mengenal pasti ayat tunggal dan akhir sekali dapat mengisi tempat kosong dengan baik dan tempat dan tepat sekali. Baiklah, terima kasih juga murid-murid di rumah yang turut sama membantu Nisa dalam menjawab soalan ini. Baiklah cikgu ya. bagaimana murid-murid di rumah nak mendapatkan bahan pembelajaran kita hari ini. Okey baik murid-murid di rumah boleh mendapatkan bahan pembelajaran kita di portal sumberku. sumberku. Baik. Jadi Nisa uh -huh. dari keseluruhan tadi daripada awal sampai akhir uh -huh. cikgu lihat Nisa dan anak-anak murid di rumah uh -huh. dapat dan mampu berjaya belajar dengan baik dan baik. tepat dan kalau lihat secara keseluruhannya pencapaian nisa dan anak-anak murid di rumah berada di tahap menguasai dengan sebaiknya bagi pembelajaran kita pada hari ini. Hebatlah Wah. Nisa dan anak-anak di rumah. Terima kasih cikgu. Terima kasih juga murid-murid di rumah yang turut sama membantu Nisa. Jadi Nisa mengharapkan murid-murid di rumah dapat lakukan latihan pengukuhan agar lebih mahir Betul. dalam mengenal pasti bagaimana hendak mengisi tempat kosong dan apa yang telah kita sama-sama pelajari hari ini iaitu subjek dan predikal, predikat serta membaca ayat tunggal. Betul cikgu. Betul. Betul. Dan cikgu nak tambah sikit, boleh, cikgu. Nisa dan anak-anak boleh membaca ayat tunggal hmm. berdasarkan dengan gambar, dengan tepat dan betul. Intonasinya bagus, perkataannya bagus, kelancarannya sangat bagus. Baik. Tahniah dan syabas kepada Nisa dan anak-anak di rumah. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Muhammad Zulkarnain Abdul Rahman dari Sekolah Kebangsaan Tun Said Ahmad Syahbuddin Melaka juga dibantu dengan juru bahasa kita pada hari ini, Cikgu Saiful Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas vocational Syah Alam Selangor. Terima kasih murid-murid di rumah kerana bersama-sama dengan kami sepanjang siaran tahap 2 pada hari ini di Didik TV KPM. Nisa mengharapkan murid-murid di rumah teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Terima kasih sekali lagi Cikgu Zul sama -sama, kita jumpa Isha. lagi murid-murid. Bye. Bye. Silakan cikgu. Kita harus berusaha menyayangi diri kita dan tubuh kita. Kita harus memastikan bahawa hidup kita terus kekal menjadi sihat jangan kita persia-siakan jangan kita jadikan kehidupan kita ke arah yang tidak memberi manfaat kerana diri hidup haruslah kita sayangi untuk masa depan Anugerah Tuhan ini tidak ternilai. Kesihatan adalah satu nikmat. Bukan untuk dijual beli, bukan dipergadaikan, bukan untuk diperdagangkan, tetapi haruslah kita perjuangkan. Didik TV KPM